Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Abdul Kadir. Saya tinggal di Kajang, Selangor. Saya sekarang ini bekerja sebagai perawat dan pada masa sama membantu pelajar-pelajar tahfiz di Tahfiz Darul Ulama Sungai Buloh, Selangor. Untuk makluman, saya mula bersama dengan grup Camp Selawat ini seawal bulan Disember tahun lepas. Alhamdulillah, dengan tips, bimbingan dan material yang telah disediakan oleh pihak Camp Selawat, saya dapat beristiqamah memperbanyakkan selawat, iaitu sekarang ini sehingga 30,000 kali sehari. Matlamat saya insyaAllah itu dapat meningkat kepada 50,000 kali secara istiqamah. Saya menggunakan tiga jenis selawat, iaitu pertama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya gunakan juga selawat Jibril sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Selain daripada itu, saya guna juga selawat Dhamir, Allahumma salli alaih, Allahumma salli alaih. Untuk penggunaan selawat Dhamir, kita kena mulakan dulu dengan membaca surah Al-Ahzab ayat 56, iaitu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Seterusnya sambung dengan Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi. Tiga jenis selawat itu saya gunakan sebenarnya untuk mengelakkan rasa jemu. Jadi apabila saya jemu satu selawat, saya tukar kepada selawat yang lain. Dan tujuan saya ialah untuk kita sentiasa dalam keadaan bersahabat insyaAllah. Sejujurnya, apabila orang tanya saya macam mana you dapat bersahabat sampai 30,000 kali hari, Masya Allah, saya tak boleh jawab. Itu adalah kurnia Allah. Ya, bila Allah permudahkan, dia akan jadi mudah. Sebabnya saya pernah satu kali salah seorang daripada baba di Patani pernah beritahu saya untuk berselawat 10,000 kali sehari. Saya serta-merta dalam hati saya terlintas, Masya Allah banyaknya, tak mungkin. Itulah sebenarnya yang menghalang kita untuk banyakkan selawat. Oleh kerana kita mengatakan tak mungkin. Ini macam sebenarnya, macam tuan-tuan dan puan-puan juga, saya sebelum ini berselawat tak sampai pun 100 kali satu hari. Tapi Alhamdulillah, Alhamdulillah, dengan kurnia Allah dipermudahkan. Jadi apa yang pentingnya ialah kena ada satu azam yang kuat dalam diri kita untuk memperbanyak selawat, doa setiap kali nak tidur, setiap kali lepas solat, setiap kali bangun tidur, supaya Allah permudahkan kita untuk memperbanyakkan selawat, sebagaimana yang telah dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Kemudian kena ada usaha yang sungguh-sungguh. Misalnya kita kena sediakan waktu, waktu untuk kita berselawat dalam satu hari. Dan kita mesti ada alat-alat dia. Misalnya kena ada tasbih, contohnya sebabnya tasbih digital, untuk kita dapat mengira bahawa banyak selawat yang telah kita buat. Ataupun kalau tak ada
selawat digital, tasbih digital, saya gunakan tasbih biasa lah, ya, di mana kita boleh tanda selepas 100 kita tanda satu, lepas 100 yang kedua kita tanda kedua, seterusnya sampai 1000 dan terus sampai berapa ribu telah kita dapat. Dan saya rasa sangat baik sekiranya kita menggunakan, mana mesti kena ada panduan, ya, panduan itu mengikuti tips, ya, kalau apa ni ialah tips yang diberikan oleh Camp Selawat. Dia ada video-video dia, ya, dia ada kaedah-kaedah yang sepatutnya kita kena selalu tengok supaya kita ada motivasi, ya, untuk berusaha memperbanyakkan selawat. Ya, saya boleh beri satu contoh. Ya, satu contoh dalam salah satu video yang saya terima. Ya, Rasulullah telah bertanya kepada satu malaikat yang di yang di amanah kepada Allah Taala untuk mengira, ya, selawat selawat yang kita baca setiap hari. Ya, dalam video itu beritahu bahawa malaikat tersebut tahu berapa banyak titisan air hujan yang Allah SWT turunkan di pelosok dunia ini. Malah dia beritahu kepada Rasulullah, bukan setakat itu saja, dia mengetahui berapa banyak titisan air hujan di gunung, di laut bawa banyak, di bandar bawa banyak, di kampung itu bawa banyak. Tetapi yang menyentuh hati saya apabila dia beritahu Rasulullah bahawa satu selawat yang dibaca oleh umatmu, dia tidak dapat menghitung bahawa banyak pahala. Masya Allah, itulah yang memberi motivasi kepada saya, ya, untuk memperbanyakkan selawat dan perlunya kita berselawat. Kadang-kadang kita biasalah manusia, kita tak nampak pahala, tapi kita nampak dalam bentuk wang ringgit. Saya pernah juga bayangkan setiap satu selawat yang saya baca tu seolah-olah saya dapat 100 ringgit. Itu memberi motivasi kepada saya. Bukan maksudnya selawat tu dapat 100 ringgit satu selawat, tetapi nak memberikan satu galakan motivasi supaya kita sentiasa dalam keadaan berselawat. Ya. Dan satu lagi ialah bagaimana yang kita dalam kamp selawat itu sebaik-baiknya kena adalah 4 matlamat kita baca selawat. Pertama, itu ialah mengikut perintah Allah. Yang kedua, itu adalah hak Nabi. Yang ketiga ialah untuk mendapat syafaat Rasulullah SAW. Dan keempat ialah untuk menyampaikan hajat kita atau masalah-masalah kita, insyaAllah. Apa yang saya boleh bagi tahu, satu tips yang mungkin berguna lah untuk semua sahabat-sahabat ialah perancangan harian untuk kita berselawat. Contohnya, ya, kita sediakan waktu, misalnya bau banyak selawat yang kita boleh mulakan bermula dari maghrib sehingga kita tidur. Ya, saya selalunya buat sekurangnya ialah untuk dapatkan 5,000 selawat. Kemudian apabila kita bangun tidur mengerjakan tahajud, ya, kita juga
selepas sembahyang solat tahajud, kita berselawat. Lepas subuh dan sebagainya, saya sediakan yang merancang untuk berselawat sebanyak 5,000 lagi. Kemudian, pada waktu duha, ya, pada waktu duha pula, saya berusaha untuk mendapatkan 5,000 selawat lagi. Dan seterusnya, bila masuk zuhur sehingga asar, saya berusaha untuk dapatkan 5,000 selawat lagi. Dan selepas asar sehingga maghrib, saya berusaha untuk dapatkan 10,000. Jadi pada keseluruhannya ialah insyaAllah saya dapat 30,000. Dan sekiranya dalam waktu-waktu tadi saya terbabas, saya cuba qadarkan, saya berusaha juga, insyaAllah dengan izin Allah kita akan dapat. Itu saja yang saya boleh maklumkan. Sekian. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.